Ya, saya. Aku sama tuh tentang lapan tanon. పెట్టినవాతం పడినాయి. Ya,
这弄嘛样呢？差不多有。来，上来看。上来去。上来。上来呢？哦，不错，不错，这种哦。来，上来看。哦，你长活了，来。嗯。 Can it focus here? Yeah. Ooh, scary. Okay. Move out. It's a beautiful double shot. I'll zoom out a little bit. Kau nak kintul lo ni, ar bodi kintul lo tinu ni an, tahu? Apa kalangan ni? Ini kabel putih tu bal. Nee kabel putih tu. Bodi. Mula di. Kabel putih ni ada, kabel lekar putih. Pen ada ini. Siapa? Nee okay tu le? Tu ar kabel putih ini. Nanti doktor lagi kapal kan dia. Tadi kita kambing la, bodi kambing kaya la. Terus ada kan bola. Om. Mana kabel lekar? Hari mana me kabel lekala kerja sini lah, kalau tu dah lah. Orang kepala ni, orang ni. Wei, kami lupa ni lah. Tunggu kita, nanti lah. Nanti, orang tu ber, dengan pin. Oh, mana tu? Oh, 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 oh. Ini macam kopi ni lah, bayi bah. Kopi sama harus jadi. Kau. Yang Hari, wah hari, tadi kata bang, mana macam ini kapal nol? Ada tini, ku al kapal kali, kata lagi. Ada. Mungkin yang kedua. Kuna lagi ni, kuna, kuna tini. Mana kabel ni, kau kata kau udin sih lagi. Betul ini tiada dong ni. Terlebih kalau. Ayo. Kalau tadi singa, kini giliran hyena ini mencoba memangsa terenggiling.
terlihat beberapa ekor hyena mencoba menggigit Terenggiling. Hyena terus mencoba memangsa Terenggiling. Namun pada akhirnya,